Salam sejahtera bersama saya Nevin Majil dalam 15 Minit MMTV edisi 23 Januari 2024. Kita ke berita utama. Isteri Tun Dr. Daim Zainuddin, Tok Puan Naimah Abdul Khalid mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur hari ini atas tuduhan gagal mematuhi notis Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM berhubung pengisytiharan harta Disember tahun lalu. Mengikut pertuduhan, Naimah, 67 tahun didakwa dengan sengaja memberikan pernyataan bertulis secara bersumpah bertarik 8 November 2023 tanpa mematuhi terma notis yang dinyatakan di bawah Seksyen 36-1-B Akta SPRM 2009 Akta 694 yang dihantar kepada tertuduh oleh seorang pegawai SPRM berpangkat pesuruh jaya pada 14 November 2023. Kesalahan itu didakwa dilakukan di Ibu Pejabat SPRM Presiden 7 Putrajaya pada 13 Disember tahun lalu. Justeru Hakim Azura Alwi membenarkan tertuduh dikat jamin RM250,000 dan memerintahkan pasport diserahkan kepada mahkamah sebagai syarat jaminan. Pengadapun Naimah yang, yang juga isteri bekas Menteri Kewangan itu selesai membayar ikat jamin RM250,000 seperti yang ditetapkan oleh mahkamah kira-kira pukul 12.30 hari tadi. Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim menedahkan beliau juga seperti rakyat biasa turut membayar cukai kepada Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM bagi barangan yang diterimanya dari luar negara. Anwar berkata walaupun boleh merayu untuk tidak membayar cukai berkenaan sebagai kapasiti Perdana Menteri namun beliau memilih untuk tidak melakukannya. Anwar yang juga Menteri Kewangan turut menemplak segelintir individu berkenamaan yang membuat pembelian beratus juta tetapi mengelak untuk membayar cukai kepada JKDM. Sementara itu, Perdana Menteri turut memberi jaminan warga jabatan JKDM akan diberikan kadar bonus lebih baik tahun ini susulan prestasi kutipan cukai direkodkan jabatan itu. Menurutnya, JKDM merekodkan pencapaian kutipan cukai melebihi sasaran ditetapkan tahun lalu dan ia satu pencapaian membanggakan. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Ayub Khan Medin Piche mempertahankan prosedur operasi standard SOP pengambilan anggota polis diraja Malaysia pada RM sedia ada. Menurutnya SOP tersebut tidak perlu diteliti semula memandangkan ia sudah lengkap. Tambahnya mereka yang terlibat dengan salah laku sebelum ini mempunyai prestasi yang baik dan tidak menolak cabaran sebagai anggota menyebabkan mereka terpalit dengan masalah disiplin. Sementara itu, beliau turut yakin penyeliaan yang terbaik daripada pegawai yang dilantik mampu memainkan peranan daripada pertambahan kes anggota polis yang terlibat dalam kes salah laku. dahulu, Ayub berkata baiknya tidak tolak asur terhadap anggota atau pegawai polis yang terlibat dalam kes salah laku memandangkan ia mencemarkan imej PDRM. Pakej khas telekomunikasi serendah RM33 sebulan bagi data minimum 40GB bakal dinikmati oleh 150,000 hingga 200,000 pekerja e-hailing serta p-hailing di seluruh negara bermula hari ini. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata, pakej tersebut membuktikan kerjasama baik antara kementeriannya dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, MCMC dan rakan strategik Katanya, pakej tersebut diwujudkan bagi memastikan kumpulan pekerja-pekerja ekonomi gig tersebut mendapat manfaat dan memenuhi keperluan mereka melalui penawaran pelan dengan harga yang berpatutan. Fahmi juga ahli Parlimen Lembah Pantai berkata tempoh bagi mula langgangan berjalan selama sebulan, sementara pakej langgangan ditawarkan pula berjalan untuk tempoh satu tahun. Pasukan petugas 1MDB mempertimbangkan prosedur undang-undang terhadap beberapa bank asing yang memudahkan pemindahan dana berkaitan 1 Malaysia Development Berhad 1MDB tanpa melaksanakan proses pengesahan kenali pelanggan anda KYC dengan sewajarnya pada masa itu. Pengurusnya Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata pasukan petugas khas itu komited menangani perkara 1MDB dengan telus dan memastikan semua pihak bertanggungjawab bagi penyelesaian yang adil demi kepentingan, rakyat, kepentingan terbaik rakyat Malaysia. Untuk rekod perjanjian penyelesaian yang dimeterai pada Ogos 2020 antara kerajaan Malaysia dan Goldman Sachs memerlukan mereka untuk membayar tunai sebanyak 2.5 bilion AS dolar dan memberikan jumlah pemulangan aset 1.4 bilion AS dolar kepada kerajaan. Namun ketika ini perunding dan peguam yang wakili kerajaan Malaysia gagal mendapatkan penyelesaian yang adil dan mencukupi daripada bank pelaburan multinasional tersebut. Johari yang juga Menteri Peladangan dan Komoditi berkata satu mesyuarat diadakan pasukannya bagi membincangkan perkembangan terkini mengenai pemulangan aset 1MDB dan perkara-perkara lain termasuk pertikaian bersama Coleman Shares. Bekas vokalis Exis Mamat atau nama sebenarnya Muhammad Ali Kamarudin 46 tahun mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan memiliki dan menggunakan dadah lima tahun lalu. Mahmud membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di Mahkamah Session di hadapan Hakim Fatimah Zahari dan Mahkamah Majistret Johor Bahru di hadapan Majistret Hidayatul Syuhada Samsudin. Berdasarkan pertuduhan pertama, dia didakwa telah memberi dadah berulang kepada diri sendiri jenis metafetamin pada 9 September 2016 di Ibu Pejabat Polis Seerah Johor Bahru Utara. Manakala bagi pertuduhan kedua, dia didakwa dalam, mem, dalam milikannya dadah jenis metafetamin sebab 0.17 gram ketika diperiksa polis di Jalan Jamar, 1 Seruk 3, Taman Perling pada 8 September lalu. Peguam Azlina Abdul Aziz yang mewakili tertuduh memohon anak guamnya dirujuk bagi mendapatkan rawatan psikiatri di Hospital Permai mengikut Seksyen 342 Kanun Tata Cara Jenayah. Fatimah menetapkan tarikh 22 Februari depan untuk sebutan semula kes termasuk laporan perubatan. Berita luar negara, sepasang pengantin baharu di Silogon, wilayah Banten menjadi perhatian pengguna media sosial kerana menerima hadiah satu hektar kebun kelapa sawit daripada bapa saudara pengantin lelaki. Berdasarkan video yang dimuat naik di platform TikTok, Kemas Andika dan isterinya Angesti Parawidyasari diraihkan dalam satu acara berlangsung di sebuah hotel. Mereka kemudian menerima hadiah misteri berupa sebuah kenderaan utility sukan SUV Mitsubishi Pajero Sport berwarna hitam daripada nenek pengantin perempuan. Menurut Kemas Andika atau lebih mesra di Sapa Dika, hadiah itu diberikan sebagai melengkapi mas kawin yang telah diserahkan kepada NJST iaitu 2 hektar kebun kelapa sawit. Saya menolak mentah-mentah syarat penyerahan raksasa Hamas. Itu kenyataan Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menolak cadangan Hamas untuk menamatkan perang dan membebaskan tawanan sebagai pertukaran untuk menarik balik tentera Israel serta menerima tadbir urus kumpulan bersenjata di Gaza. Menurut laporan Netanyahu yang kini berada di bawah tekanan domestik supaya segera membawa pulang tawanan berkata menerima syarat Hamas bermakna meninggalkan tentera Israel dan usaha itu menjadi sia-sia. Kemarin pertubuhan bukan kerajaan Forum Tebusan dan Keluarga Hilang memulakan protes di luar rumah persendirian pemimpin Israel itu di Baitul Mukaddis serta berjanji tidak akan pergi sehingga dia bersetuju dengan perjanjian pembebasan tawanan. Sementara itu, jumlah kematian rakyat Palestin akibat serangan rejim Zionis sejak perang meletus pada 7 Oktober 2023 telah melepasi 25,000 orang. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Beralih ke berita ekonomi rakyat diminta segera mendaftar maklumat diri dalam sistem pakalan data utama padu bagi menyalakan daripada tercicir menerima bantuan dan subsidi bersasar yang dilaksanakan kerajaan. Bercakap kepada Tusan Malaysia, Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Mohd Uzir Mahidin berkata, sistem padu adalah bagi memastikan matlamat kerajaan untuk mengagihkan bantuan benar-benar mencapai kepada golongan sasar. Menurutnya kerajaan akan menjadikan maklumat dalam sistem tersebut untuk menentukan siapa yang layak diberi bantuan dan subsidi. Justeru kata beliau jika rakyat tidak mendaftar dengan padu, kerajaan tidak boleh menentukan taraf ekonomi mereka seterusnya mengakibatkan nama mereka mungkin tiada dalam senarai penerima yang layak. Dalam pada itu, beliau menafikan sistem padu terlalu rumit sehingga orang ramai tidak minat mendaftar. Express Rail Link sedang berhati ERL dibenarkan melaksanakan kadar tambang berdasarkan pertimbangan pasaran selepas menandatangani perjanjian konsensi tambahan antara pihaknya dan Kerajaan Malaysia. Pelaksanaan kadar tambang itu dijangka memberi peluang untuk ERL berinovasi dalam tambang yang ditawarkan selain menyediakan perkhidmatan efisien dan setimpal dengan kadar tambang yang bersesuaian mengikut permintaan pasaran. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata, pelaksanaan kadar tambang berdasarkan pertimbangan pasaran itu bakal memfa memanfaatkan kerajaan dan IRL. Tambahnya, kerajaan mulai tahun 2029 juga tidak lagi membayar apa-apa bayaran caj atau fee dari sumber pendapatan caj perikmatan pelanggan PSC kepada IRL dan itu adalah syarat penting yang dipersetujui antara kedua-dua pihak pengendali serta kerajaan. Berita sukan, skuad Harimau Malaya perlu waspada dengan amukan Korea Selatan menjelang perlawanan terakhir peringkat kumpulan E saingan Piala Asia 2023 di Stadium Al Janub pada Khamis ini. Aksi tersebut boleh dianggap sebagai pelengkap jadual buat skuad kebangsaan selepas disahkan tersingkir apabila tewas dua kali berturut-turut kepada Jordan dan Bahrain sebelum ini. Situasi perbeza melibatkan Korea Selatan yang dilihat terdesak untuk pulihkan maruah yang tercalar susulan keputusan seri mengejut dua sama yang diraih ketika menentang Jordan Sabtu lalu. Pemerhati sukan bola sepak kebangsaan Stanley Burnett mengakui keputusan seri yang diraih oleh skuad Tegok Warriors itu sudah pasti mengubah senario serta mentaliti pasukan ketika bertemu Malaysia nanti. Katanya Korea Selatan yang dikendalikan oleh pengenali berpengaruh Jegeun Cleansman boleh dianggap sebagai antara pilihan pada kejohanan kali ini berdasarkan kedudukan di ranking 23 dunia. Inter Milan muncul juara Piala Super Itali buat kali ketiga berturut-turut selepas menewaskan Napoli 1-0 di awal pakriat semalam. Lautaro Martinez berjaya memecah gawang lawan pada minit ke-91 merusi hantaran Benjamin Pervet selepas kedua-dua pasukan terikat kosong sama dan keputusan tersebut kekal sehingga wisel penamat. Untuk rekod, gol tersebut merupakan jaringan ke-21 buat pemain itu dalam kesemua perlawanan Inter pagi musim ini. Martinez kini setanding dengan pemain Christian Vieri di tangga ke-9 sebagai penjaring terbanyak buat Inter dengan 123 gol sejak daripada tahun 2018. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksi laporan cuaca esok Rabu 24 Januari 2024. Jangan lupa dapatkan apa-apa rutus Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Nebrin Majil. Salam sejahtera dan jumpa lagi.